Mas kan mas, bawa binatang, ini milik Kopiko Malaysia boleh. Ani Malik. Bau, beruang. So what do you have there? Default. Oh, this is elixir. So what elixir? In my country, they are more to the fresh side, the citrus side. Fresh side. Yeah. There's a famous YouTuber from Malaysia came here. Oh. One cosmetic, Alpha or something. Alpha. Oh, yeah, yeah, something. Yeah. Mm. 3 million. Yeah. That guy came. Ada orang Malaysia datang. Artist. He was the my wife's makeup artist when we got married. Ah, makeup artist. Yeah. Yeah. I know you are. There are 6 other ladies also came too. Yeah, really? Yeah. Okay, Smile here. It's gonna let you guys know what Samawa is globally and internationally. Samawa as a company, you know, we are a manufacturer. We do a lot of private labeling for third parties, like a contract manufacturing. We are into e-commerce. We are one of the top e-commerce platform in UAE. So we sell around 10,000 different type of perfumes that inclusive of niche, designer and our own creations. Syok bila pergi luar negara ni, geng-geng luar negara ni akan bagi tahu lah. Kalau kita bagi tahu kita orang Malaysia, dia akan bagi tahu ada petik lah siapa orang Malaysia yang beli daripada dia apa semua kan. Manufacture dengan dia apa semua. Jangan takut untuk berniaga, Ramad. Tapi kena berjalan jalan dulu lah. Kau nampaknya kita kena pergi lah. France, Itali, Switzerland. Belakang ni lagi lah. Muntah perfume kau. Elok ada orang berniaga. Kiri kanan, depan belakang apa semua. Boleh buat untung. Jadi, kalau kita nampak ramai kat market Malaysia bila orang cakap, bro, kenapa kau nak berniaga perfume? Dah ramai gila orang jual. Bro, orang kat sini berniaga pun sebelah-sebelah pun boleh buat duit, boleh bayar sewa beratus-ratus ribu setahun. Kita pula fikir, kenapa kita tak boleh jual? Kita boleh jual. Cek air dulu, bro. Oh, tak habis tu, 2 hari lepas sini. Ni bos tu blok tau. What? Chemistry effect? Ada orang ajak, okay ajak. What's your name? Farhan, my name Alif Farhan. Oh. Ini oud. Kayu gaharu Vietnam. Tapi dia orang kata yang Malaysia punya paling bagus sebenarnya, orang Arab lah bagi tahu. Dia orang banyak ambil daripada Nusantara, Malaysia, Thailand. Dia orang mana ada kayu kat sini? Kau bayang mana dia orang tak ada kayu kat sini. This is a list. Let's see. Yeah. So how do I know? As per your, this is price per kilo or this price per kilo? Kilo. Dubai very famous Memo Italian leather. Memo Irish ni. Ni baru satu blok guys. Baru satu jalan. Ada kat 100-200 jalan ni. Tapi lagi murah duduk sini ke tak? Hotel aku duduk. Wah habis. Berapa? 2000 4 malam. Itu kita duduk Guangzhou pun. Berapa 3 hari pun 2000 lebih. Pinggir arah lagi pula. Kecil ke ingat ke besar? Kau nak rasa macam VIP kau bawa kamera. So bila pakai jubah auto orang akan macam orang tak boleh judge kita kaya ke apa ke mak. Eh ni Yusof Bhai. Ani lah. Dah sampai Yusof Bhai. Oh inilah dia eh. Oh mai pun ada. Mai. Kita dah lain sampai tak laku. You sell wholesale? Yeah. Oh, I see. How much for 1 kilo? Kilo is different prices. You have list? What? Thailand blue. Oh. Versace. Versace. So let's say if I want a certain perfume, but you don't have it here, you can make us one? Oh. Aduh, bro. Tapi dia kata kalau kita nak satu perfume, dan dia tak ada, tak apa. Dia buat kejap ke. Gila. Gila, dong. Tapi maksudnya, dia orang pun tak ada nak peram-peram lah. Dia boleh buat lah. My phone number, 4374. Bawa pasir apa tu? G-I Sand L-L. Bro, kau pernah bawa pasir tak? Padang pasir. These are the ingredients of the fragrance perfume. For making perfume, these are the ready products. I mean, do you have the list of ready products? Yeah, we do the list. You want to smell like Pablo Escobar? You have to put cocaine. Kokan. Mas kan mas, bawa binatang, ini milik Kopiko Malaysia boleh. Ani Malik. Bau, beruang. Susah betul dapat kat Malaysia. Ambergris, mahal ni. Muntahkan bau.
Mega padu lah. Yusof Bayi patut orang panggil the king ah. Almost semua bau yang rare, even ingredient yang rare pun dia ada. Dia ada dan dia jual macam tu je. Ada setengah supplier kita, bila kita minta dia kata kena order lah inilah, dan benda ni sangat susah dekat market, tak ramai orang pakai, jadi dia kena make to order lah. Dekat sini dia ada macam tu je. Kau nak ada? Gila macam kedai nasi lemak ni orang beli. Macam belatur nasi lemak banjur bro. Aku tak tahu harga berapa dia. Aku rasa dalam harga dah 300 tu. 300, 500 dirham. Dia macam McDonald lah. Kau ada, kan kau ada. Kau bayar, kau ambil perfume kau. So kita boleh tiru sistem ni nanti lah. Kau datang kedai, kau ada, kau bayar, baru kita buat. So untuk 2 botol, aku tak tahu berapa ml. 100 ml. Yang Nostalgia ni Yusof Bai punya signature. Aku tak tahu, dia kata signature ni dia punya bauan sendiri lah. Yang Imperial Valley ni Dupe. Aku tak tahu Dupe apa, aku minta something yang animal link masking. So dia punya lagi mahal daripada Dupe lah. Sama macam kita lah. Kita punya lagi mahal daripada Dupe lah. So untuk 100 ml, harga Dupe tau. Dupe 100 ml, Dupe harga dia 90 dirham. So dalam 150 ringgit 100 ml. Kalau kat Malaysia 30 ml, biasanya market Malaysia 30 ml 40 ringgit, 35 ringgit macam tu. So kalau 100 ml darab 3, 120, lebih kurang lah. Cuma sini botol awak lah. Lepas tu macam beli kat pasar. Yang beli semua sini bangsa ni lah. Tapi bangsa dia saja support dia, dia dah kaya gila. Tak payah bangsa lain. So guys, bayangkan kalau rakyat kita ataupun bangsa kita sendiri, bangsa Malaysia, support produk-produk bangsa Malaysia sendiri. Masyuk lah, masyuk lah. Support local lah. Support local, buy Melayu first. Buy Melayu first. So apa, dia punya market, dia siapa bangsa dia je. Kaum dia je. Si Yusof Bai ni boleh masyuk satu dunia kenal dia. So korang jangan lupa, Melayu support Ali Awang. Banyak oh. Big order, big order. Aku rasa kita beli yang yang besar lah. Kan yang bebas tinta kaca. Yes bro, yeah. Thank you. Pindah style lah kedai ni. 500 ml simpan kaca, 1 liter letak botol aluminium. Apa nama? Ya, botol mana ini? Apa? Letak macam terletak. 2 kg brother, fast. Yang mana orang yang anak dekat, jadi yang sahabat tu ini dia. I'm the only one. Anda orang putih kan boleh, orang yang ni. So pati 35 ml. Setengah jam nunggu. Benda dah siap lama. Aku tadi dia dengar nama aku panggil sebab tu di sana. Bila nak bagi resit dia kata wait, bila aku dah marah dia, aku tak nak marah orang kan, ni azam aku. Tapi bila dia marah aku balik, tunjuk pos resit aku, baru bagi siap. Tapi apalah, macam ni kan, India mainland memang macam ni. India Malaysia okey lagi. Ush. Oh, yang brand dia sendiri lawa bro. Oh, dah siap. Nampak
mahal lah. Dah siap lah sebab bukan dupe. Yang dupe ni nanti buka lah, nanti kita unboxing kan. So, niat kita hari ni sebenarnya Euro 2024 final. Aku sebenarnya langsung satu game pun aku tak tengok sebab table buat haji kan. Tak nak tengok lah, buang masa, lara orang kata. Tahu-tahu dah last game dah final lah. So aku nak tengok bola lagi. Sebelum nak tengok bola pukul 9 eh. Tempat mesti penuh. Aku rasa aku tak nak lah tengok bawa ni kata-kata. Sebab rupanya brand ni brand bangsa-bangsa dia je. Jadi aku tak nak lah bawa pergi masuk Dubai Mall bawa benda ni kan. Kita kena balik hotel juga lah. So hari ni kita bola ni. Pagi jumpa. Awal. Lain lah daripada beli kat Sapa Tower kan. This is all summer collection. Traditional. Yeah, this is all same place. Okay, one. And a white one. One all of it. How many pieces you want? One. Okay. Lain kan tu? Masya Allah, yes. Lain lah. And then I need something to wear inside. Perfect. Yes. Oh, cantik tu. Oh, tak boleh kan? Sem. Solat tu nak kamu. Kita dah settle lah hari ni punya task. Kita cakap apa tadi ni? Kita nak pergi makan dengan kita nak beli topi. Balik tadi lupa nak beli topi, kata kepala aku tak topi lagi. So kita kena beli kat topi walaupun kat kedai jubah. Sebab kalau kita tak beli juga topi ni, bermakna saya ni orang yang tak settlekan tugasan. Macam mana keadaan sekalipun saya cakap sebelum beli hotel aku kena topi. Sekarang topi settle walaupun topi ni nombor 7 dengan Arab. Aku rasa macam style lah sebab Arab dengan nombor 7 rasa gempak kan. So kita beli jubah ni habis dalam 2,500 yang pasang. Tapi memang handsome bro kalau kau nak pergi beli jubah Emirati beli kat Al Nashr. Dia kata King pakai brand ni. Beli kat sini sebab tu dia pacak-pacak gambar King dia. Dah ada pernah ada gambar King dia beli kat kedai ni. So King Opa. Lepas ni kita akan nak cuba sempatkan diri tengok bola final Euro 2024 insyaAllah. Tadi sebenarnya kita pergi dekat mana? Kita pergi Gold Soap. Banyak gila weh kedai perfume yang jual pati-pati inspired apa semua kan. Kalau aku nak pergi, aku kena pergi banyak hari lah. Pergi pukul 4 petang, 5 petang tak settle bro. Dua orang pun tak settle. Kena ada bawa 4-5 orang. Pecah. Korang pergi cari supplier. Pergi dua orang memang sakit kaki satu. Tak boleh nak cover banyak tempat. Tak boleh nak bercakap dengan ramai orang. Panas juga. Jaya pergi 2-3 supplier je. Alhamdulillah itu pun dah banyak membantu. Banyak knowledge kita dapat. Assalamualaikum. Kita jumpa lagi. Last.